Hai semua, untuk episod kali ini kita akan lihat set pancingan pilihan bagi kategori light game daripada jenama Aji King. Baiklah, di sini terdapat rod jenama Aji King Bakun dan reel jenis spinning iaitu Atom Mini. Okey, jom kita lihat spesifikasi rod pancing ini terlebih dahulu. Aji King Bakun, sebuah rod spinning yang berukuran 5 kaki panjang dan blanknya diperbuat daripada bahan 25 ton karbon, menjadikan rod ini lebih ringan dan tahan laksa. Model rod ini ialah BN562MLS, saiz tali yang sesuai pula ialah 5 hingga 12 pound, berat gawai yang disyorkan ialah 5 hingga 15 gram dan beban maksimumnya sehingga 5 kg. Rod jenama Bakun ini turut didatangi dengan tapak kekili berkualiti Fuji. Dan pemegang rod berkonsepkan Eva Handle pasti memberikan keselesaan yang optimum ketika beraksi. Seterusnya, Aji King Atom Mini. Hadir dengan sistem ball bearing 3:1 dan gear ratio 501 sudah cukup mantap bagi sesebuah kekili untuk pancingan ringan. Selain itu, reel ini turut dilengkapi dengan spool dan pengayuh aluminium yang bersifat tahan karat. Bahagian badan dan kaki kikili dihasilkan daripada bahan grafite bagi memastikan struktur reel ini berada dalam keadaan ringan dan kuat. Atom Mini ini dipasarkan dengan dua pilihan warna yang menarik, iaitu merah dan hijau. Struktur reka bentuk rod yang ringan dan reel yang padat membuatkan kombinasi bagi kedua-dua alat pancing ini ideal untuk pancingan ringan. Okey semua, sampai sini sahaja episod set pancingan pilihan. Jumpa lagi di lain episod. Bye.